saya nak cerita tentang pakaian di MLSM. Kalau tahu tak, pakaian yang MLSM lain dengan sekolah biasa. Dan sekarang ni saya nak cerita pasal pakaian perempuan je tu yang dekat MLSM. Mula baju baski yang nak pergi sekolah ialah baju kurung warna biru dengan warna beige. Bagi yang pelajar baru masuk MSN, dia kenalah ada baju warna putih. T-shirt. Baju t-shirt warna putih. Kerana masuk MISN, jangan risau, nanti dia akan bagi t-shirt. Ada t-shirt badge lah, ada t-shirt homeroom lah, t-shirt macam-macam lagi lah. Ada baju beruniform. Lepas tu dia ada baju batik. Ada baju putih dengan kain songket tenun. Lepas tu baju kain batik dengan kain tenun soket ni, bila dah masuk MSM, baru boleh beli. Baju batik dengan baju kain tenun ni, setiap MSM, ialah lain tau. Contoh, MSM betul, kain batik dia warna hijau untuk pisang. Lepas tu, kain tenun soket tu warna hitam. Dia macam ada identiti sendiri lah. Kalau MSM lain lah punya kalanya. Batu pet ni yang ada kat MISM ni ada dua. Pet petang dan pet pagi. Pet malam. Pet petang ni ikut hari waktu kita sekolah lah. Contoh kita sekolah pagi pakai baju warna beige, so pet petang ni pakai baju warna beige lah. Sama juga dengan warna biru. Bila pagi pakai baju warna biru, petang ni pakai baju warna biru lah. Lepas tu okay, bila korang di malam waktu prep untuk perempuan lah, hanya boleh pakai baju kurung pesak yang biasa, kasut yang bertutup dan tudung warna hitam. Pakai t-shirt dengan seluar t-shirt tak boleh lah, untuk yang perempuan tu punya. Ha, untuk yang baju pet pula, boleh pakai baju kurung pesak sahaja yang biasa. Kalau baju Kedah ke, baju kan, baju kurung Pahang ke, baju kurung moden ke, tak boleh. Dia kena baju kurung pesak biasa tu je. Untuk yang tudung pula kat MSN, dia benarkan dua jenis sahaja,
iaitu tudung warna hitam dengan warna putih. Lepas tu dia kena tudung berlapis tau. Tak boleh tudung macam saya tengah pakai ni. Tudung selapis. Lepas tu tudung tu dia tak boleh kain cotton. Dia kena kain nikin. Nikin tu. Tudung tadi tu kan kena pakai tudung lapis kan. Tudung lapis tu kalau untuk MRC biasa dia pakai yang bentuk segitegi tu je, segitiga. Kalau untuk MRM Ulul Albab dia kena pakai tudung yang labuh lebih daripada siku. Kasut untuk pakai kat MSM pula. Dan untuk yang perempuan lah, hanya boleh pakai kasut kulit warna hitam ataupun kasut PVC. Lepas tu tumitnya dia tak boleh lebih daripada 1.5 inci. Selain daripada warna putih, warna lain pun kita pakai juga. Tapi jangan tegang sangat. Gelap-gelap sikit dengan pastel tu boleh lah.